Alright, ini Japan TV Plus. Saya Fauzi, aka Abang Serbabuli. Ha, saya akan pas balik kat Yuna untuk dia handle episod kali ini. Yuna, masuk. Inilah host zaman sekarang. Timing out. Producer, mana hostnya? Macam ni je lah. Abang take over untuk episod kali ni. So, saya akan bawakan segala rangkuman aktiviti Japan untuk bulan kebangsaan. Okay? So, untuk bulan kebangsaan ni, korang dah selfie belum dengan jalur gemilang kebanggaan kita? Ha. Kalau tak tahu, jangan risau. Abang serba boleh. Boleh ajar. Wow. Senang je. Keluarkan telefon korang. Kecekak sekali. Ha, and then korang bolehlah upload dekat social media dengan hashtag Jalur Gemilang Challenge dan hashtag Demi Negara. Nampak tak aksi-aksi yang saya buat tadi? Ha, sebenarnya saya tengah join pertandingan Ilham Merdeka TikTok Challenge. Korang pun boleh join tau. Korang upload satu video dekat akaun TikTok korang dengan hashtag Malaysia Prihatin bermula 24 Ogos hingga 16 September 2021. Ataupun korang boleh scan QR code yang tertera di sebelah. Guys, ada orang DM saya. Macam mana nak dapatkan buku terbitan Japan? Don't worry. Be happy cause you got Abang Serba Boleh here to help you. Lagak aku super. Ha, korang boleh dapatkan komik, buku, poster dan majalah terbitan Japan dekat dbook.penerangan.gov.my. Korang boleh check out sendiri. Okay? It's Olympic! Guys, aksi Malaysia dekat Tokyo belum habis lagi. Kita ada 22 orang atlet yang layak untuk bertanding dalam Paralimpik. Korang jangan lupa support. Saya pun akan support. Go! Ayo Malaysia! Bang! Kan best kalau dapat macam tu balik, insyaAllah one day pasti boleh. So, 31 Ogos ni korang pergi mana? Jangan pergi mana-mana. Duduk rumah and kita semua saksikan sambutan Hari Kebangsaan 2021 di saluran RTM dan juga FB Live Jabatan Penerangan. Kibarkan bendera di hadapan kaca TV dengan bangga. Selamat menyambut Hari Kebangsaan 2021. Bak kata Yuna, next tiba. Eh, dah habis belum? Yuna, this time Abang Serba Boleh tolong. Next time, no. Okay?